Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Kapten Rais, founder dan trainer untuk program kurus viral lemak tulin. Selari dengan misi kurus tahun 2022, apa kata korang letak target untuk buang korang punya boroi, kecilkan lengan, kecilkan peha menjelang hari raya pada tahun ini. Sebab pejam celik pejam celik lagi beberapa bulan je kita nak sambut puasa dan kemudian kita sambut hari raya Aidilfitri. Melalui program kurus viral lemak tulin, kita akan ajar korang nak buang boroi, nak kurus, nak dapat bentuk badan yang menarik hanya melalui pemakanan yang betul dan senaman yang efektif sahaja tanpa menggunakan sebarang alat, sebarang produk dan sebarang ubat untuk kurus yang boleh membahayakan diri korang. Dengan bajet yang paling murah dan korang boleh buat dekat mana-mana sahaja walaupun dekat rumah sampai risau apa sahaja rutin dan pekerjaan harian korang. Dengan hanya RM89 selama 7 hari dan program kita adalah money back guarantee. InsyaAllah korang akan dapat rasa perubahan dan nampak sendiri kesan dia dalam masa yang singkat walaupun selepas habis program 7 hari. Untuk bulan Februari kita hanya ada 2 batch sahaja dengan slot yang sangat terhad. Hampir 9,000 orang telah menyertai program lemak tuli ni dan 100% success rate. Tak ada seorang pun yang gagal. Lepas ni kalau korang nak bergabar untuk hari raya tak payah lagi nak tarik nafas untuk nampak korang kononnya kurus. Untuk kaum perempuan mungkin nak pakai baju-baju lama masa korang anak dara zaman remaja dulu. Boleh pakai baju yang lama balik. Slot terhad, masa terhad korang boleh klik link dekat bawah sekarang untuk program Lemak Tu Lean Jangan terlepas. Assalamualaikum, salam sejahtera. Apa hal korang? Selamat kembali, selamat datang ke dalam channel YouTube Rais Hamid dan masih lagi bersama dengan YouTuber kegemaran rakyat Malaysia iaitu Rais Hamid. Apa hal korang? Check it out now. Ya berdua bedu, let's go. Come on yo. Insyaallah. Alhamdulillah. Untuk korang yang mungkin belum subscribe lagi untuk channel YouTube Raiz Hamid, mungkin korang baru je jumpa channel YouTube Raiz Hamid ni, sila-silalah untuk tekan butang subscribe. Insyaallah aku akan cuba memberikan konten-konten yang terbaik yang berkaitan isu semasa, ketenteraan sikit dan macam-macam lagi yang boleh aku kongsikan dekat korang dan insyaallah boleh memberikan asbab kebaikan untuk kita semua insyaallah. Okey, jangan lupa tekan butang subscribe. Free je. Ada orang request untuk aku bagi ulasan ataupun reaction mengenai satu artikel yang dikeluarkan oleh Astro Awani. Kita tak nak berperang dengan sesiapa. Dah tak boleh pakai aset tentera perlu terkini. Ini kalau siapa baca tajuk je ni, uh, of course lah dia punya judgement tu akan berbagai-bagai, akan ada mixed reaction ada orang cakap mana aset tentera sampai tak tak boleh pakai ada je ada yang cakap ah aset tentera kita semua dah lapuk dan sebagainya tapi korang kena baca artikel lu. aku akan ulas sikit lah apa yang aku boleh ulas dekat sini eh berita ni sebenarnya adalah temubual Astro dengan seorang pensyarah undang-undang antarabangsa dan pengajian keselamatan daripada Universiti Kebangsaan Malaysia Pasukan Keselamatan Negara perlu memiliki aset-aset yang berkualiti, berteknologi tinggi serta yang terkini dalam berhadapan dengan sebarang konflik yang boleh menggagugugat gugat ketenteraman dan kedaulatan Malaysia. Setuju, setuju, setuju. Aku setuju, aku setuju. Prof, Prof Madia, saya setuju. Saya, setuju. saya sangat setuju. Apa yang Prof Madia ni bagi tahu sebenarnya adalah ulasan daripada ucapan oleh Panglima Tentera Laut yang ada memetik masih terdapat banyak ruang dan usaha yang perlu dipertingkatkan bagi memastikan kesiagaan aset TLM untuk mencapai tahap yang terbaik dan PTL ada menjelaskan lagi sekarang ni secara average kesiagaan SITLM masih berada pada tahap yang memuaskan dan belum mencapai sasaran yang ditetapkan. So dekat sini aset-aset TLDM seperti yang PTL bagi tahu tu berada pada tahap yang memuaskan tu maksudnya dari segi nak execute apa-apa tasking, apa-apa ancaman pada ketika ini masih lagi berupaya untuk menjaga kedaulatan Malaysia terutamanya dekat perairan Malaysia lah tapi masih lagi ada ruang untuk penambahbaikan actually semua benda pun dalam dunia ni walaupun kita dah puas hati dengan sesuatu benda tu kita always kena check and balance lah apa yang kita ada tu mesti selari dengan Uh, peredaran zaman... Dengan kecanggihan teknologi... Benda tu normal... Benda tu common sense... Even kita punya kereta... Even kita punya handphone... Bila dah zaman tu... Semakin orang kata ke depan... Aset-aset yang kita ada... Even aset-aset kita yang personal pun... Kita nak lah yang... Maju ke depan juga... Tapi... Bergantung juga kepada... Haa... Uh, Bajet lah... Haa... Uh, Bajet pun nak kena kira juga... Tak boleh lah... Kita punya VC tinggi... Aku nak yang canggih... Aku yang nak canggih... Tapi... Bajet ada. Yang ini aku setuju sangat dengan Prof Madiani, beliau ada cakap salah satu kekangan yang dihadapi oleh pasukan keselamatan negara adalah melibatkan peruntukan oleh kerajaan. okay? yang ni memang aku setujulah. Sepanjang aku 14 tahun dekat dalam tentera, memang ada masa-masa dia aku tak nak cakap bila, aku tak nak cakap bawah kerajaan siapa. Aku bukannya taik politik, cuma yang aku nak bagi tahu dekat sini memang ada tahun-tahun yang mana ATM pasukan keselamatan kita yang dapat bajet yang paling rendah. Ah, yang tu aku tak faham tu. Ah, tapi bukanlah aku pakar ekonomi, pakar IT, jago sukan dan juga jutawan kan? Macam lagu pula. Ada sekali tu kalau tak silap aku lah, Malaysia ada berdepan dengan krisis ekonomi, satu Malaysia lah, satu negara kan? Dan bajet pertama yang dipotong adalah bajet untuk ATM yang ini memang betul-betul berlaku tapi atas orang kata desakan yang dilakukan oleh uh, pucuk pimpinan ATM sendiri Uh, kita ataupun ATM sendiri dapat bajet tambahan kira cut the issue lah dekat situ tapi pernah lah uh, ada satu masa tu memang bajet ATM kena potong aku time tu kan dah lah aku kena handle orang kata meeting apa semua kan Ui, jadi kecoh je oh macam uish gila lah bajet ATM kena potong macam mana nak buat apa benda maintenance aircraft apa semua kan ha, tapi orang kata benda tu diselesaikan lah kita dapat bajet tambahan lah kalau nak tengok lah dari segi visi dan misi ATM secara keseluruhannya lah memang daripada tiga cabang ATM ni iaitu darat, laut dan udara ni masing-masing memang kita orang setiap tahun setiap masa memang ada perancangan memang ada planning nak naik taraf aset nak mantapkan lagi aset even walaupun strategi kita kita orang kata utilize dengan uh, bajet yang ada pada masa itu Kita beli apa yang kita boleh beli Tapi kita tak abaikan Dari segi kecanggihan Contohnya macam kita beli Hornet Kita beli Hornet yang boleh upgrade Dari segi software dan sebagainya Tapi perlu diakui lah Memang ada aset-aset kita Yang kita perlu uh, untuk ambil kira Untuk maybe beli yang model barulah maybe darat maybe laut maybe udara dalam banyak-banyak aset yang mungkin dah lama walaupun aa, dari segi sistem dan sebagainya upgradable dan maju dan sebagainya dari segi armament pun maju dan sebagainya dari segi capability performance pun masih tak ketinggalan tapi ada satu dua aset kita boleh consider untuk Beli yang terkini, yang canggih, yang selari dengan zaman uh, milenium 2022 ni lah. Benda tu uh, adalah pandangan peribadi akulah. Mungkin boleh consider sikit macam yang aku interview geng-geng fighter pilot uh, squad-squad aku kan. Memang orang cakap kita punya asset is canggih. Betul canggih tapi canggih-canggih pun dia akan sampai tahap dia punya due date tu dia akan sampai tahap di mana benda tu dah tak boleh upgrade dah memang kita beli yang benda yang boleh upgradeable tapi dia ada tempoh dia lah sampai the next 5 years ke 10 years tapi kalau dah habis 10 years tu takkan kita masih nak cuba juga aku nak upgrade juga kan ha, jadi sampai masa dia kita perlu fikirlah benda ni aku nak suggest lah untuk kerajaan untuk kementerian pertahanan supaya mungkin boleh fokus sikit lah di dalam nak memajukan sistem dan aset pertahanan Uh, angkatan Tentera Malaysia Dah masa dia guys Dah masa Tuan-tuan dan perempuan Datuk-datuk Datir-datin Datuk-siri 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 Kita dah Kenalah Kenalah Kita tengok uh, Betul Aku tak nafikan Dalam aku punya video-video pun Aku tak nafikan Memang kita berdepan dengan Pelbagai ancaman Walaupun ancaman tu Setakat orang nak main-main angin je Dengan kita Tapi kita tak boleh deny Benda tu adalah ancaman uh, Ancaman lembut ke Ancaman keras ke So kita kena Ya Itu je lah aku cakap Kita perlulah dah sampai masa kita perlu upgrade sikit lah kita punya sistem pertahanan walaupun kita bukan negara yang berperang macam yang korang baca dekat tajuk berita awan ini yang dia cakap tak boleh pakai tu bukannya tak boleh pakai aset tu bukannya aset tu ada tak boleh pakai ada aset tu ah, itu kalau korang macam tajuk je kalau korang macam berita penuh prof madia ni cakap prinsip prinsip yang kita ni bukannya negara yang berperang ah, kita dah tak boleh pakai prinsip tu itu pendapat beliau kita kena hormat kita kena ambil kira juga sebab beliau adalah pencerah apa keselamatan antarabangsa undang-undang antarabangsa dan sebagainya kita kena ambil juga pandangan daripada beliau dan macam aku sendiri kita memang bukan negara yang berperang tapi aset kita cukup untuk betul-betul boleh mempertahankan kedaulatan dan keselamatan rakyat Malaysia. Aku tak nafikan benda tu memang kita dah capai tahap yang standard untuk nak mempertahankan kedaulatan tapi apa salahnya kita maju ke depan sikit. Kita jangan berada di tahap yang pas saja kita kena over the par sikit sikit je kalau boleh please eh tolong eh government tak kisahlah mana-mana government pun Okey sebab ATM ni dia bawah yang Pertuan Agong so please lah kena satu-satu masa tu kena fokus lebih sikit lah dekat ATM ni dari segi keseluruhannya lah bajet lah pembeli semua ni lah ok so mungkin so itu adalah sedikit pandangan aku ulasan aku lah berkenaan dengan pandangan daripada Prof Madia ni Uh, kita kena ambil kira jugalah pandangan beliau yang mungkin beliau punya pendapat ni mewakili juga uh, pendapat rakyat Malaysia so korang boleh share video ni ada apa-apa yang korang nak komen bolehlah komen dekat ruang komen kat bawah dan macam biasa jangan lupa tekan butang like butang subscribe butang loceng untuk notification video-video daripada channel YouTube Raih Samit selepas ini insyaAllah awalkan solat uh, kita kena ubah diri kita menjadi yang lebih positif ok kalau ada orang tegur kita kita kena terima dengan hati yang terbuka dengan positif itu kalau orang tegur kalau orang maki kita kita, kecam kita kita belasah aje okey so insyaallah kita jumpa lagi dalam next video assalamualaikum bye bye guys see ya